Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama saya Muhammad Syarif Zamawang dalam Berita Pagi Sabah edisi Sabtu 18 November. Industri haiwan peliharaan berpotensi dibangunkan di negeri ini. Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan berkata, industri itu bukan sahaja mampu merangsang ekonomi, malah dapat menyokong perniagaan tempatan. Di industri ini memang banyak potensial di Sabah untuk dikembangkan Uh, terutama sekali dari segi uh, food, fat food. And uh, of course, training, grooming dan sebagainya juga uh, perlu uh, uh, dimajukan lah. Datuk Dr. Jeffrey ditemui media selepas merasmikan Expo Haiwan Peliharaan di Kota Kinabalu. Sementara itu, penganjur Expo, Niko Chan Chinggong berharap Expo berkenaan dapat memberi kesedaran kepada pemain industri mewujudkan lebih banyak kemudahan untuk haiwan peliharaan. Saya harap di Sabah tidak lama dari sekarang boleh ada lebih banyak fasiliti untuk pets. Not for only cats and dogs lah. Of like sekarang you know ada pets cafe, um, pets hotel, pet friendly um, area for owner and pet pergi relax or picnic jogging but di Sabah sekarang belum ada. Kita dapat show up apa yang kita ada sebagai peniaga kecil terutamanya peniaga Bumi Putra lah sebagai uh, antara peniaga-peniaga di dalam industri pet shop lah boleh juga lah kasi menambah ilmu pasal haiwan-haiwan, boleh tengok makanan makanan dorang. Untuk kasi happy perasaan saja <laughs> untuk tengok semua haiwan-haiwan. Presiden Parti Solidariti Tanah Air Kustar, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan mengalu-alukan kata sepakat yang dicapai untuk memulakan perbincangan rasmi mengenai usaha mewujudkan persefahaman serta kerjasama parti itu dengan Parti Bersatu Sabah PBS. We are open because there are too many political parties. Sabah as one of the most, so uh, rather than uh, compete, after all, we just fighting for the people, our rights and so on. So why not we sit down and find a way how to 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 unite. Mengenai cadangan penggabungan kedua-dua parti itu, Datuk Dr Jeffrey yang juga timbalan Ketua Menteri berkata tidak ada tarikh akhir yang ditetapkan. Sebelum ini Setiausaha Agung PBS Datuk Julita Majungki dan Setiausaha Agung Star Datuk Edward Linggu dalam kenyataan bersama memberitahu mesyuarat rasmi pertama akan diadakan dalam masa terdekat. Pemuliharaan tebing sungai berupaya memberi manfaat kepada alam sekitar antaranya mencegah hakisan tanah, menyediakan makanan untuk hidupan akuatik dan tempat habitat bagi sesetengah spesies hidupan liar. Secara tidak langsung usaha sedemikian juga membolehkan kawasan terlibat dijadikan sebagai lokasi ekopelancongan. Menurut Adun Lumadan, usaha tersebut juga sebagai menyahut seruan kerajaan untuk menanam 100 juta pokok menjelang 2025 yang bertujuan mengekalkan dan menambah litupan hijau di negara ini. Kita akan dapat menarik pelancong datang kemari bila pokok perapat ini sudah matang daripada 6 hingga 8 tahun. Insyaallah, khusus mangkuk akan datang ke pokok perapat ini untuk mendapatkan sumber makanan dan pelancong pula akan datang di sini dengan keadaan sungai yang sangat cantik dan pastinya pelancong-pelancong memang ramai datang sebelum ini. Datu Ruslan berkata demikian kepada media dalam program penanaman 450 pokok perapat di Kampung Nabahan, Beaufort. Katanya inisiatif ini akan diteruskan ke beberapa sungai berpotensi untuk menarik kehadiran pelancong. Expo pelancongan berasaskan komuniti dapat mempromosi destinasi pelancongan menarik di kawasan luar bandar di negeri ini. Selain menjana ekonomi, expo ini juga memberi pendedahan mengenai budaya kehidupan etnis Sabah. Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Joniston Bangkuai berkata, meskipun telah dimulakan secara agresif sejak beberapa tahun lalu, masih ramai yang tidak mengetahui keistimewaan pelancongan di luar bandar. Permata pelancongan di Sabah ini ada di luar bandar. Sabah ini bukan sahaja bergantung kepada keindahan pulau-pulaunya, keindahan pantai-pantainya, hotel-hotel lima bintangnya, tetapi keindahan alam semula jadi yang ada di luar bandar itu. Sungai yang cantik, hutan yang masih tidak terganggu, sesuai untuk trekking, camping di tepi sungai, dan berbagai-bagai lagi. Dato Johnston berharap pelancongan berasaskan komuniti ini terus berkembang dan menjelang 2030 ia berupaya mencapai tahap dunia dengan jenamanya sendiri. Beliau ditemui media selepas mewakili Ketua Menteri merasmikan Expo Pelancongan berasaskan komuniti di Kota Kinabalu. Jabatan Penjara Malaysia menyasarkan dua per tiga banduan dibebaskan lebih awal dan kembali kepada kehidupan bermasyarakat pada tahun depan. Inisiatif tersebut dilaksana menerusi program PERAL, pelepasan banduan berlesen dan pusat kehadiran wajib. Pengarah Bahagian Pengurusan Banduan Ibu Pejabat Penjara Malaysia, Komisioner Penjara Ajidin Saleh berkata, usaha ini bertujuan membolehkan banduan mengisi sebahagian tenaga kerja yang diperlukan negara. Proses resettlement dan proses pelepasan awal ni dengan supervision daripada penjara sendiri menjadikan banduan itu lebih yakin untuk berada di dalam masyarakat lebih awal dan akhirnya dapat menjana ekonomi keluarga setidak-tidaknya. Sebab mereka kita pastikan akan mendapat gaji minimum sebagaimana gaji yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Beliau ditemui media dalam majlis perasmian My Pride Fair peringkat negeri Sabah dan wilayah Persetuan Labuan 2023 di Sandakan. Mengenai program berkenaan, Ajidin berkata, penghuni penjara dilatih dengan pelbagai ilmu kemahiran, menjana ekonomi sebagai persediaan mereka menjalani kehidupan normal, sekaligus memberi kesedaran kepada masyarakat untuk menerima mereka semula. Dalam perkembangan lain, Najidin turut memaklumkan antara kejayaan Jabatan Penjara tahun ini mengharumkan nama negara di peringkat antarabangsa dengan penghasilan produk berasaskan tekstil tenun dan batik serta memenangi anugerah Lifelong Achievement di India. Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, Datuk Alhamra Tun Johar Mahirudin, selamat diijab kabul dengan pasangannya, Datin Skalet Suhaili Sambinding Abdullah di Masjid Negeri Kota Kinabalu, petang semalam. Datu Alhamra merupakan anak sulung yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin dan isteri Toh Puan Nurlida Tan Sri Arim Jasni dinikahkan Pegawai Agama Istana Negeri Ustaz Imran Anggun. Pengantin perempuan diwalikan adik kandungnya Muhammad Bukhari Sambinding. Turut hadir Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, Datuk Seri Panglima Kazim M. Yahya, Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif, serta Konsulat General Republik Indonesia di Kota Kinabalu, Rafael Walangkitan. Pasangan ini melangsungkan majlis pertunangan di Istana Seri Kinabalu pada 4 Oktober lepas. 118 atlet para menyertai latihan pusat fasa akhir sebagai persediaan temasya para sukma ke-21 di Sarawak tahun depan yang melibatkan 10 acara antaranya badminton, olahraga, pingpong, bowling padang, tenpin bowling termasuk sukan baharu, bocah. Setiausaha tetap Kementerian Belia dan Sukan Sabah Datuk Mansur Asun berkata latihan pusat fasa akhir itu sangat penting dalam misi mempertahan gelaran juara keseluruhan para sukma seperti kejayaan di Kuala Lumpur tahun lepas dengan kutipan 54 pingat emas. Program juga membina jati diri atlet dan pegawai untuk terus mengharumkan nama Sabah bukan sahaja di peringkat kebangsaan malah hingga ke persada dunia. Sementara itu pengarah Majlis Sukan Negeri Sabah, Muhammad Asnih Muhammad Nur memberitahu latihan diadakan secara berterusan dengan fokus mencari bakat baru dalam sukan bocah. Tapi untuk um, sustain, untuk jadi juara, kita perlu cari bakat-bakat uh, lain lagi. Kita harap itu bila ini kita harap kita boleh teruskanlah. Dan kita ber berlatih sebaik saja sukma habis, para sukma habis itu, rehat beberapa bulan, kita teruskan latihan. Harapan saya, saya kekal kan si punya pingat lah. Uh, Kalau pingat saya dalam tiga acara tuh tiga emas juga. Selain daripada keluarga ataupun kawan-kawan, coaches, uh, memang saya tanam diri, dalam diri saya sendiri untuk apa itu macam, mau berdikari. Baik, sekian berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka.